Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel Mami Ira. Ada 5 ekor. Kalau nak cakap malam. Satu. Kalau makan. Makanan sekali. Makanan ni setengah hari je. Rajin adik. Nasi saja. Lauk tu? Lauk apa? Nasi. Apa sih tu? Lauk apa? Masak apa? Campur gitu je. Itu je kan? Lauk apa ni? Oh tu, chicken tu nak. Tulang ke chicken.
tu dia duduk jeling. Lidah dia keluar. Ambil kau dia makan. Tak licin. Licin pun. Hak tu tu makan banyak.